Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Latifu ya Halim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang Esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, ya Subuhu ya Quddus, ya Hannanu ya Mannan, ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, Engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di Firdaus.
hatiku tenang luar biasa di sudut. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad amma ba'd. Alhamdulillah, kita rafakkan setinggi-tinggi syukur kepada Allah Azza wa Jalla ya dalam kesibukan kita semua yang kadang-kadang Ustazah faham bila dah pukul 9 lebih ni sahabat-sahabat sekalian orang kata macam anti-climax jugalah ya. Tapi Alhamdulillah Allah berikan kita kekuatan, keinginan, kehendak untuk terus berada dalam majlis ilmu ya bersama-sama dengan Ustazah. Dan pada malam ini insya-Allah kita akan melihat kembali kepada kitab ya iaitu kitab Sahihut Targhib wat Tarhib, iaitu Sahih At-Targhib wat Tarhib, hadis-hadis sahih tentang anjuran dan janji pahala, begitu juga hadis-hadis tentang ancaman ya dan juga tentang dosa. Jadi sahabat-sahabat sekalian, okey ke? Clear ke? Suara semua okey ke? Masya Allah, tadi Ustazah tengok ada sahabat kita daripada mana tadi New Zealand ke mana? Tadi nampak perasan ke atas tadi yang tak dapat cari dah. Ya, maknanya daripada overseas ya, tak terhalang pun untuk bersama-sama. Masya Allah, kita semua online sekarang. Ya, ini adalah kadar yang kita boleh buat sahabat-sahabat sekalian. Ustazah perlu menjelaskan juga kepada muslimin muslimat, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, bahawa bukanlah bermakna untuk kita selama hayat akan belajar menuntut ilmu dengan cara begini. Ya, ini adalah salah satu metod saja dalam keadaan yang kita sama-sama faham dalam keadaan pandemik COVID-19 ya, supaya tidak berlaku satu ruang vacuum ataupun satu ruang maknanya tiba-tiba kita stop daripada belajar. Ustazah tak menafikan bahawa ya kita tetap perlu kembali untuk belajar talaqi kitab ya secara muwajahah berdepan guru dengan murid ya, antara ialah guru pengajar tu dengan yang belajar ya, itu keistimewaannya terlalu hebat sekali. Jadi maknanya kita sama-sama berdoa, ya Allah ya Tuhan, permudahkanlah kita semua agar kita dapat kembali belajar, dapat menghadap wajah guru kita ya, si guru pun dapat melihat wajah-wajah bersih ya, niat-niat yang murni, yang ikhlas pada anak-anak murid yang sedang belajar. Tengok macam mana Jibril alaihissalam dengan baginda Nabi SAW. Tengok macam mana dekatnya ketika Jibril diutuskan oleh Allah kepada Rasulullah SAW dalam menyampaikan wahyu. Jadi maksud Ustazah, kita bukan selama-lamanya dengan approach sebegini sahabat-sahabat sekalian. Ya, bukan makna lepas ni besok tak nak pergi dah kelas-kelas kat masjid. Ya, bila dah boleh kelas tak nak pergi dah. Ya, bukan macam tu. Ini adalah antara salah satu pendekatan yang boleh kita buat ya dalam menuntut ilmu tanpa menafikan bermuwajahah berdepan bersama dalam majlis yang nampak guru, dapat talaqi, dapat tegur ya dan sebagainya. Itu adalah ya terlalu utama dalam menuntut ilmu. Baik, sahabat-sahabat sekalian, Ustazah nak mengajak kita semua pada malam ini untuk membaca selawat ya kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang kita nak belajar ni adalah hadis-hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ya tengah-tengah
tengah-tengah, yalah mungkin ustazah ni kadang-kadang bercakap bagi pihak diri ustazah juga, ya, tengah-tengah kesibukan, ya, macam-macam yang nak diuruskan. Tapi Masya Allah ya sahabat-sahabat sekalian, bila kita dapat mengingat kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hati kita akan lega. Ya, urusan kita akan dipermudahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Jadi dalam ustazah menguruskan beberapa ahli keluarga yang sakit, Alhamdulillah petang tadi dapat sempat juga menyiapkan nota untuk sahabat-sahabat semua, sebab ustazah faham ada sahabat-sahabat yang tidak ada kitab ini. Jadi ustazah cuba buat sekadar yang mampu, salin balik, type balik, ambil gambar pun ada, masukkan dalam PowerPoint, dan kongsikan dengan admin untuk ditayangkan kepada kita semua. Jadi mari sama-sama kita selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan ustazah bimbing dengan kita sama-sama berselawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. اللهم صل على سيدنا محمد أفضل ما صليت على أحد من خلقك وأجزه عنا خير ما جزيت نبيا عن أمته. اللهم زكنا بالصلاة عليه واحشرنا في زمرته وأوردنا حوضه برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته. اللهم صل على محمد النور الهدى والقائد المصطفى والرائد الذي لا يكذب أهله ومعلم الناس الخير والداعي إلى الخير والرشد، نبي الرحمة وإمام الأمة ورسول الهدى الذي لا نبي بعده. اللهم صل وسلم عليه كما بلغ رسالتك ونصح لعبادك وتلا آياتك وأقام حدودك ووفى بعهدك وأنفذ حكمك وأمر بطاعتك ونهى عن معصيتك ووالى وليك الذي تحب أن تواليه وعاد عدوك الذي تحب أن تعاديه. اللهم أبلغه منا السلام. Ya Allah, sampaikanlah kepada kami, sampaikanlah kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada kami salam. Kullama dzukira salam. Wassalamu ala nabiyil habibir rahimil karim wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan Allah dan Rasul redha dengan kita sahabat-sahabat sekalian. Ya, mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa-dosa kita, merahmati kita, membukakan pintu hati kita untuk memahami ilmu-ilmu yang dapat mendekatkan diri kita dengan Allah Azza wa Jalla. Sebelum ustazah masuk kepada bicara tentang hadis-hadis Nabi dalam bab at-targhib wa tarhib ini, bila kita sebut tajuk kita adalah kitab ilmu, kitabul ilm, membicarakan tentang ilmu, sukalah ustazah menyebut kata-kata daripada Sya'bi, kata-kata daripada seorang sarjana yang bernama Sya'bi. Apa dia kata? Idza sami'ta syai'an faktubhu walau fil ha'id. Idza sami'ta syai'an faktubhu walau fil ha'id. Jika engkau mendengar sesuatu, tulislah meskipun pada dinding. Masya Allah. Nak bagi tahu bagaimana sesuatu yang kita dengar boleh jadi maklumat yang penting. Sesuatu yang kita dengar boleh jadi ilmu yang dapat kita maknai. Maksud pada sesuatu itu boleh jadi ilmu. Jadi bila kita mendengar sesuatu, sama ada ia maklumat yang berguna, sama ada ia dimaksudkan sebagai ilmu, maka apa kata Sya'bi? Tulis, walaupun engkau terpaksa tulis di dinding. Bukanlah maksud ustazah nak suruh tulis kat cadar ke, kok ada yang atas kaki sekarang ni kan, Tapi maksud ustazah, sahabat-sahabat sekalian, mengambil kira pandangan-pandangan daripada alim ulama. Apatah lagi Allah menyebut dalam Al-Quran, Nun wal qalami wa ma yasturun.
ya, nun demi qalam dan apa yang meluruskannya. Nak bagi tahu bahawa di antara sifat seorang penuntut ilmu, seorang ahli ilmu ini ialah dia memang tidak akan membiarkan apa yang dia dengar kecuali ada bersamanya qalam, ada bersamanya buku, lalu dia catat. Percayalah sahabat-sahabat sekalian, yang mencatatnya pasti akan dapat lebih bermanfaat daripada yang mendengar tapi tidak mencatatnya. Ya, jadi ilmu ni sahabat-sahabat sekalian, ya kita catat. Walaupun kita belajar dalam platform seperti ini, ya pada kadar yang mampu kita buat, tapi sebagai seorang yang sedang belajar, ya, termasuk ustazah juga sedang belajar tuan-puan, Masya Allah, mesti ada pen, mesti ada buku, mesti ada buku-buku nota untuk kita tulis, ya, insya Allah. Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, dan ketika mana kita menuntut ilmu, boleh jadi ada kesulitan. Tak fahamlah, tak hafallah, ya, tak ingatlah. Jadi kita boleh ambil, ya, doa yang sering diucapkan oleh para ulama, sahabat-sahabat sekalian, di mana di antara doanya adalah ya muallim Adam wa Ibrahim allimni wa ya mufahhim Sulaiman fahimni. Ustazah ulang kembali. Ya muallim Adam wa Ibrahim allimni. Wahai Allah yang mengajari Nabi Adam, Nabi Ibrahim, alimni, tolong ajar aku juga. Wa ya mufahhim Sulaiman fahimni. Wahai yang memberikan faham kepada Nabi Sulaiman, tolong fahamkan aku juga. Jadi ya, ini adalah di antara saranan ustazah. Kalau kita ada kesulitan dalam belajar, ia boleh banyakkan doa. Dan dalam masa yang sama, sahabat-sahabat sekalian, belajar ini kena merendah hati. Ya, kena merendah hati. Seperti mana yang disebut, ya, dalam kitab, sahabat-sahabat sekalian, ya, ilmu ni tak mengalir naik tempat tinggi. Ilmu tak mengalir naik tempat tinggi, macam air turun ke bawah. Jadi bila hati kita tu rendah, ya, tawaduk, tidak sombong, tidak bongkak, insya-Allah lebih mudah, ya, memahami ilmu, lebih mudah menerima ilmu, dan ilmu mudah-mudahan akan jadi bermanfaat. Sahabat-sahabat sekalian, mari kita lihat hadis yang pertama dalam anjuran kepada ilmu, mencarinya, mempelajarinya, mengajarkannya, serta keterangan tentang keutamaan para ulama dan mencari ilmu. Daripada Muawiyah radhiyallahu an, ya, beliau telah berkata, Nabi SAW bersabda, "May yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din." May yuridillahu bihi khaira yufaqihu fid din. Ya, ada slide yang kita sediakan. Barang siapa yang dikehendaki Allah kebaikan pada dirinya, nescaya Allah akan memberikan dia faham dalam urusan agama. Ya, bila Allah nakkan kebaikan pada seorang hamba, maka di antara indikatornya sahabat-sahabat sekalian ialah Allah bagi dia faham dalam bab agama. Senang faham, mudah faham. Ya, bila sebut tentang faham bab agama ni tuan-puan sekalian, maknanya apa? Maknanya segala jalan untuk sampai kepada faham itu semuanya akan dimudahkan oleh Allah. Mudah belajar, mudah berkeinginan untuk belajar, ya, mudah ada kehendak untuk belajar, mudah bertemu guru untuk belajar, mudah bertemu sahabat lingkungan yang suka kepada ilmu. Masya Allah, ya, sehingga akhirnya Allah memberikan kepada hamba ini yang Allah cintai, yang Allah kehendaki kebaikan kepadanya, Allah berikan dia faham. Ustazah minta maaf sahabat-sahabat sekalian. Ini penelitian Ustazah. Ya, mungkin sebagai satu teguran, muhasabah untuk kita bersama. Ya, mungkin hari ini Ustazah tegur, satu ketika nanti, ya, Ustazah juga boleh menerima teguran. Ya, apa-apa salah silap Ustazah daripada orang lain juga boleh tegur. Ya, satu benda sahabat-sahabat sekalian, kadang-kadang Ustazah risau. Ya, kalau orang itu dia meninggalkan majlis ilmu. Kalau orang itu melihat, ya, melihat maknanya, oh, ini ada kelas-kelas pengajian. Ini kalau sebelum pandemik, ya, banyak di Masjid Surau. Ya, malah kadang-kadang universiti pun ada buat kelas-kelas persijilan dan sebagainya. Ya, ada hebahan, ya, ada poster dan sebagainya. Tapi kita rasa macam, tak ada kaitan dengan kita. Banding kalau datang tentang bisnes, banding kalau datang tentang benda-benda, ya, shopping, jual beli.
Iaitu kita rasa ini kadang-kadang kita starkan ya message tu kalau dalam WhatsApp. Tapi kalau tentang kuliah-kuliah pengajian berat je. Bukan tak ada sahabat-sahabat sekalian, ya segelintir yang memang tidak ada minat pun. Ya di rumah tak ada buku, ya tak ada pun memperuntukkan duitnya ya ataupun ialah satu kos jumlah untuk apa? Untuk menuntut ilmu, untuk beli buku dan sebagainya. Tapi dihabiskan kepada benda-benda lain. Allahu Akbar ya. Tuan-puan, setara maknanya orang-orang yang sentiasa belajar ni pun, ya bahkan kadang-kadang kami yang mengajar ni pun, ya Allah ya Tuhan, ya turun naik jatuh bangun dalam hidupnya sahabat-sahabat sekalian. Sebab tu tak boleh Ustaz bayangkan macam mana kalau kita tidak ada minat kepada menuntut ilmu. Kadang-kadang sahabat-sahabat ada orang tu senang sangat nak akses dengan ilmu. Ya, minta maaf cakap. Kadang-kadang ya dalam keluarga kita sendiri, mungkin abang kita ustaz, ya mungkin kakak kita ustazah, mungkin program-program entah jiran kita ke apa. Tapi Masya Allah tidak mengambil kesempatan di atas lingkungan kita, orang-orang yang sekurang-kurangnya ada ilmu lah sahabat-sahabat. Taklah kata ulama besar pun, tapi ada ilmu. Tapi kita tak gunakan kesempatan itu. Padahal indikator kepada orang yang Allah cintai, orang yang Allah kehendaki kebaikan untuk dia, ia adalah orang yang Allah akan berikan jalan sampai dia faham tentang urusan agama. Ya, nak faham-faham ni bukan faham semata-mata tiba-tiba celik mata faham. Ya, tapi Allah mudahkan dia belajar, Allah jumpakan dengan guru yang thiqah, yang baik, tuan-puan sekalian, sehingga dia faham dengan urusan agama. Ya, subhanallah. Kemudian yang kedua, daripada Abu Darda radhiyallahu an, ya beliau berkata, aku mendengar Nabi SAW bersabda. Okey, boleh lihat pada slide yang kedua. Ya, pada slide yang kedua ni ustazah hanya menulis maksud dia sahaja. Al-maklum ya tuan-puan, nak type dalam bahasa Arab ataupun tulisan Jawi ni dengan siap nak bagi baris, masya-Allah ya. Ustazah perlukan masa yang lebih lama. Jadi minta maaf ustazah cuma sempat tulis maksud dia untuk yang hadis kedua. Jadi kita dengar dulu ya matan hadis tersebut. Man salaka, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulullah sallam, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ila al-jannah wa innal malaikata la tad'u ajnihataha li talibil ilmi ridhan bima yasna' wa innal 'alima la yastaghfiru lahu ma fis samawati wa ma fil ardi hatta al-hitanu fil ma'i wa fadlul 'alimi 'ala al-'abidi ka fadlil qamari 'ala sa'iril kawakib wa innal 'ulama'a warathatul anbiya innal anbiya'a lam yuwarrithu dinaran wala dirhaman innama warrathul 'ilma faman akhadhahu akhadha bihadhin wafir. Maksud dia, mari kita hayati betul-betul maksud ni. Bila Ustaz kata hayati maksud daripada hadis Nabi ni, biar berbekas manfaat dia. Biar berlaku tindak balas ya pada diri kita. Jangan kita dengar hadis Nabi SAW tapi tak ada respon apa-apa. Tapi tak ada perubahan apa-apa ya. Mari kita lihat maksud dia. Barang siapa meniti satu jalan untuk mencari ilmu padanya, nescaya Allah akan memudahkan jalan ke syurga untuknya. Sesungguhnya para malaikat meletakkan sayap-sayapnya kepada pencari ilmu kerana redha kepada apa yang dilakukannya. Sesungguhnya seorang alim itu dimohonkan ampunan untuknya oleh penduduk langit dan bumi, sampaikan ikan besar dalam air juga memohonkan keampunan untuknya. Keutamaan orang berilmu atas ahli ibadah adalah seperti keutamaan rembulan atas semua bintang-bintang yang lain. Sesungguhnya para ulama itu adalah pewaris para nabi. Sesungguhnya para nabi tidak mewariskan dinar dan dirham, akan tetapi mereka hanya mewariskan ilmu. Maka barang siapa mengambilnya, maka dia telah mengambil bahagian yang banyak. Tengok ya sahabat-sahabat sekalian, Nabi tak tinggalkan dinar, dirham, tanah, ya tak ada. Apa yang Nabi tinggalkan? Nabi pasti tinggalkan yang paling berharga.
Ya, kalau kita kata kita nak mutaba'ah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau kita kata kita cinta dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, lalu pasti kita akan jadi orang yang paling merebut apa yang Nabi tinggalkan. Ya, kalau kita tahu di sana yang Nabi tinggalkan yang namanya ilmu, di sana kita akan jalan cari untuk sampai ke sana. Dan jalan kita untuk sampai kepada ilmu yang Nabi tinggalkan itu adalah jalan kemudahan untuk kita ke syurga. Sebab itu para ulama silam, sahabat-sahabat sekalian, ya Allah, ya, berdayung sampan, berkayuh, ya, melalui lautan, jalan daratan, tengah-tengah padang pasir, berpanas, berhujan demi untuk mengetahui satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan untuk dipastikan kesahihannya. Masya-Allah. Ya, bayangkan mereka berada di bawah naungan para malaikat. Ya, simbolik kepada apa? Kepada di bawah naungan rahmat Allah Azza wa Jalla, keredaan Allah Azza wa Jalla. Ustazah, satu perkara sahabat-sahabat sekalian, ya, baru pagi tadi Ustazah dalam usrah dengan anak-anak, dengan keluarga, Ustazah sebut begini. Ustazah kata, Umi tengok juga dalam live tu. Ya, bila Umi tengok tak ada anak Umi kat dalam tu. Ya, Umi live lah dah banyak dah. Umi tengok-tengok juga. Ya, ada tak anak Umi ikut sekali dalam live tu? Ada yang jawab, dia kata ada Umi, cuma kami tak respon. Ustaz kata tak apa, nak bagi Umi husnuzan, nanti dalam live respon. Dia tegur kat dalam tu, biar Umi nampak bukti dia. Sebab apa? Sebab jangan sampai orang lain belajar dengan Umi, tapi anak-anak Umi tidak rasa cinta kepada ilmu. Ya, anak-anak Umi tak rasa berharga. Umi jangan fikir Umi nak tinggalkan apa-apa. Benda paling berharga dalam rumah ni adalah buku-buku, kitab-kitab. Ya, sementara Umi masih ada ni, ya, kalaupun Umi ni bukan ulama, bukan hebat, bukan apa, tapi sepatah dua yang Umi cakap tu, Umi rujuk kepada Al-Quran, Umi rujuk kepada hadis Nabi SAW. Tolonglah hargai. Jadi bila dah tegur macam tu, agaknya malam ni adalah kot. Ya, sebab apa? Sebab ingat sahabat-sahabat sekalian, ya Allah, biar kita ni orang kata apa, pelahap dengan ilmu. Ya, betul-betul nak dengan ilmu. Seronok sahabat-sahabat. Ilmu ni akan jaga kita. Ya, percayalah, kita akan sampai pada waktu-waktu yang sangat sukar dalam hidup kita. Sungguh. Ya, Ustazah, okey, tak apa, Ustazah baca satu hadis lagi. Tapi hadis ni tidak ada slide Ustazah sediakan. Ya, Ustazah nak bagi tahu. Okey, minta maaf. Ustazah ambil daripada Abu Hurairah. Abu Hurairah. Ya, Abu Hurairah menyatakan, annahu marra bisuqil Madinah fawaqafa 'alaiha faqala ya ahlas suq ma a'jazakum. Qalu wa ma dhaka ya Aba Hurairah. قال ذاك ميراث رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم وأنتم ها هنا ألا تذهبون فتأخذون نصيبكم منه قالوا وأين هو قال في المسجد فخرجوا سراعا. Okey, saya berhenti setakat tu dulu. Abu Hurairah, ya, telah melewati pasar Madinah. Lalu beliau berhenti di sana dan berkata kepada orang-orang yang sedang sibuk dekat dalam pasar tu. Yang berjualnya sibuk, yang membeli juga sibuk. Lalu apa kata Abu Hurairah kepada mereka? Ya ahlas suq, wahai penghuni-penghuni pasar. Ya, ma a'jazakum, betapa lemahnya agama kalian. Kemudian ditanyalah oleh ahli-ahli pasar tu, apa maksud kamu wahai Abu Hurairah sampai kamu kata kami semua ni lemah? Abu Hurairah kata, kamu tahu tak bahawa sekarang ini warisan Nabi SAW sedang dibagi-bagikan, sedang difaraidkan. Ya, sementara kalian masih di sini, rugilah kalian. Warisan Nabi SAW sedang dibagi-bagikan. Mengapa kalian tidak ke sana untuk mengambil bahagian kalian, habuan kalian? Lalu mereka bertanya kepada Abu Hurairah, di mana yang bagi-bagi tu? Ya, dia tak tahu bagi apa ni. Abu Hurairah kata warisan Nabi sedang dibagi-bagikan. Kenapa kalian tak ambil habuan kalian? Mereka tanya, di mana? Jawab Abu Hurairah, kat masjid. Lalu masing-masing meninggalkan pasar ketika itu sebab nak pergi ambil habuan tersebut. Mereka pun keluar dengan cepat. Abu Hurairah pun berdiri kat pasar tolong jaga barang-barang tersebut. Lalu ya, akhirnya mereka balik semula kepada Abu Hurairah. Mereka kata kepada Abu Hurairah, mereka kata apa? Qad aitayna al-masjida fadakhalna fihi falam nara fihi syai'an yuqsam. Kami dah masuk dalam masjid, tapi kami tak nampak pun ada orang bagi-bagi apa-apa kat dalam tu. Ya? Faqala lahum Abu Hurairah. Maka Abu Hurairah pun bertanya kepada mereka, wa ma ra'aytum fil masjidi ahadan, takkan kau tak nampak dalam masjid tu ada seorang pun, takkan tak nampak seorang pun dalam masjid tu? Qalu bala
Mereka pun jawab, oh kalau orang adalah dalam masjid tu. Apa yang mereka buat? Ra'ayna qauman yusallun wa qauman yaqra'una al-Quran wa qauman yatadhakaruna al-halala wal haram. Memanglah kami nampaklah ada orang dalam masjid tu. Ada yang sedang salat, ada yang sedang baca Quran, ada yang sedang belajar mana yang halal, mana yang haram. Faqala lahum Abu Hurairah, "Waihakum fadhaka mirathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Abu Hurairah kata apa? Memang celakalah kalau macam ni. Kata pada orang tadilah. Maknanya memang teruklah kamu ni. Sebenarnya apa yang kamu sedang cakap tadi tu, ya, itulah dia warisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, warisan Nabi adalah ilmu yang kamu nampak orang belajar tadi. Ambillah hak buan kamu daripada warisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi masya-Allah tuan-puan sekalian. Ya, mudah-mudahan setiap malam yang kita belajar ni sahabat-sahabat sekalian, ini umpama kita sedang mengambil warisan peninggalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ada habuan untuk kita. Habuan yang akan memberi manfaat kepada kehidupan kita agar kita mendapat bahagia di dunia dan bahagia di akhirat, ya, insya-Allah. Sahabat-sahabat sekalian, mari kita lihat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ustazah sediakan slide dia. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau telah berkata, aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ad-dunya mal'unah, mal'unun ma fiha illa dzikrallahi wa ma walah wa 'aliman wa muta'alliman. Dunia ini dilaknat. Ad-dunya mal'unah. Dunia ni benda dikeji je lah. Ya. Mal'unun ma fiha. Dan apa yang terdapat padanya juga, ya, adalah dilaknat. Kecuali illa zikrullah, kecuali zikir kepada Allah, wa ma walah, dan apa yang dia cintai, wa aliman, dan seorang alim, iaitu orang yang berilmu, wa muta'alliman, dan juga seorang pencari ilmu. Jadi selama mana sahabat-sahabat sekalian kita mengingati Allah, selama mana kita jadi di antara dua golongan, kalau tak jadi orang alim pun sahabat-sahabat sekalian, jadilah orang yang menuntut ilmu selama hidup, sepanjang hidup, sebab golongan ini di atas muka dunia ini tidak akan dilaknat oleh Allah. Ya, golongan yang dikecualikan daripada nilai ad-dunya mal'unah, dunia ini dilaknat oleh Allah, kecuali ya yang telah kita sebutkan pengecualiannya tadi. Sahabat-sahabat sekalian, kita tengok ya pada hadis yang selanjutnya, iaitu hadis tentang anjuran untuk bermusafir, berjalan keluar daripada rumah, ya, untuk cari ilmu. Alhamdulillah, kita sekarang ni dalam rumah masing-masing, ya, kita dah ada satu kaedah online macam inilah, ya. Kita menggunakan manfaat media ataupun teknologi yang moden pada hari ini, ya, untuk tujuan kebaikan. Tapi macam saya kata pada awal-awal tadi, tetap sangat hebat, ya, orang yang dia dapat mencari guru, dapat muwajahah, dapat secara syafawiyan berdepan dengan guru, belajar sungguh-sungguh, ya, sampai dia musafir, sampai dia berjalan jaraknya itu, semuanya itu, ya, terlalu utama di sisi Allah Azza wa Jalla. Man ghada ilal masjidi, Nabi SAW bersabda, man ghada ilal masjidi la yuridu illa an yata'allama khairan aw yu'allimahu kana lahu ka ajri hajjin tamman hajjatuh. Masya Allah. Barang siapa pergi pagi-pagi ke masjid, dia tak ingin pun kecuali belajar kebaikan, atau dia pergi tempat tu, dia pergi masjid tu untuk mengajar. Sama ada dia pergi belajar benda baik ataupun dia mengajar ilmu yang baik. Illa ay yata'allama khairan aw yu'allimah kana lahu ka ajri hajjin. Maka bagi dia akan meraih pahala seperti orang yang menunaikan ibadah haji. Masya Allah, tamman hajjatuh, di mana hajinya adalah haji yang sempurna. Ini adalah galakan-galakan, ya, daripada hadis junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk kita ni jadi orang yang sentiasa cari ilmu. Sahabat-sahabat sekalian, ya, ini kita nak bagi ambil pengajaran sikit.
Jangan kita lihat dunia hari ini, ya, dunia hari ini kita nampak, oh kalau berbisnes, ya, kalau pandai IT, kalau pandai ilmu-ilmu bisnes ni, anak kita boleh hidup lah. Ya. Jangan sampai kita berfahaman seperti itu semata-mata. Oh tak apa, anak saya ni kalau macam ni lah dunia hari ni, semua online belaka, tak payah belajar lah adik. Tak payah belajar dah. Adik pergi belajar ilmu berniaga je. Ya tak payah belajar susah-susah lah. Ya elok-elok ambil kuliah tu dah lah. Ya tengok akhirnya tak ada kerja juga. Tengok. Ya kita melihat anak kita belajar tu soal kerja semata-mata. Kita melihat anak kita belajar tu, ya maknanya apa habuan-habuan dunia semata-mata. Sampai kadang-kadang ada pemahaman segelintir kita tak payahlah tengok orang lain tak belajar tinggi-tinggi pun ya, duit dia banyak. Orang lain tak belajar tinggi-tinggi pun kaya raya juga. Sahabat sekalian, pertama sekali kita tak belajar untuk tujuan dunia. Kita bukan menuntut ilmu. Anak-anak kita tu nak kita galakkan mereka, bagi motivasi supaya belajar bukan untuk duit sahabat-sahabat sekalian. Bukan untuk dia survive kat dunia semata-mata sahabat sekalian. Kita suruh dia pergi belajar pertama untuk dia kenal Allah Azza wa Jalla. Kita suruh dia pergi belajar kedua untuk dia dapat melaksanakan ibadah ataupun tanggungjawab dan peranan dia sebagai hamba Allah. Ketiga, kita suruh dia pergi belajar supaya dia benar-benar boleh berperanan sebagai khalifah Allah yang bermanfaat pada bidang-bidang yang dia belajar. Ya, bukan fikir untuk kepentingan diri semata-mata. Jadi Masya Allah, percayalah orang-orang yang belajar kerana Allah, ya Allah akan letak dia pada kedudukan yang tinggi hidup dia di dunia dan di akhirat. Jadi kena bagi semangat pada anak kita, belajar, adik belajar. InsyaAllah ya, kalau kita belajar, Allah akan letak kita pada tempat yang baik. Soal nak belajar ilmu-ilmu kemahiran yang lain tu silakan. Tapi tadi kita kena faham, ya ilmu kita belajar ni nak kenal Allah. Ilmu kita belajar ni nak manfaat hidup menjadi khalifah Allah. Ilmu kita belajar ni supaya kita dapat menyempurnakan amanah kita yang dipertanggungjawabkan oleh Allah Azza wa Jalla. Sebab itu ilmu belajar ni tuan-puan sekalian tak pernah habis. Bukan semata-mata kalau dah masuk universiti kita pun keluar universiti dapat sijil, tak payah belajar dah. Tuan-puan, ilmu kehidupan ni terlampau banyak. Ilmu nak jadi seorang suami yang soleh. Agak-agak belajar tak kat kuliah engineering? Ya. Ilmu nak jadi seorang isteri yang solehah. Kat mana nak belajar tu? Jadi Masya Allah, kita ni tak pernah berhentilah ya, belajar. Ustazah bagi contoh ya sahabat-sahabat sekalian, belajar masa sihat. Belajar masa muda. Ustazah berbangga dengan anak-anak muda yang bersama-sama dalam kuliah-kuliah ilmu para asatizah. Ya, kenapa? Mereka masih muda. Mereka boleh saja nak tengok benda lain, mereka boleh saja nak kepoh-kepoh, nak sibuk-sibuk macam-macam urusan lain sesuai dengan cita rasa orang muda biasanya. Tetapi subhanallah ada yang memilih apa dia? Ambil buku, ambil pen, catat balik nota-nota yang asatizah ajarkan. Masya Allah. Ya, memang sahabat-sahabat sekalian belajar masa muda, belajar masa sehat. Sebab apa? Okey, cuba tengok sahabat-sahabat sekalian, Ustazah bagi contoh. Ustazah bagi contoh dengan melihat kepada mafhum hadis Nabi SAW yang kita boleh faham bagaimana orang yang sakit tuan-puan sekalian, orang yang tua, bila dia dah tua, bila dia sakit, dia tak dapat buat dah. Kadang-kadang subhanallah mata rabun nak pandang Facebook, nak pandang macam ni pun dah sakit mata dah. Ya, halus nampak dekat handphone tu tak boleh dah. Ataupun banyak terhalang nak pergi tempat belajar tak boleh. Sebab apa? Dah tua, sebab dia sakit. Tapi Masya Allah, pahala ibadah terus berjalan. Kenapa? Sebab dia buat masa dia muda dan masa dia sihat. Kita nak buat segala amal soleh kebaikan ni masa sihat ni, masa terdaya ni dan masa muda ni. Subhanallah sahabat-sahabat sekalian, Ustazah bertemu ramai orang-orang sakit. Ya, bila sakit yang sangat-sangat sakit ni, dia kena ambil ubat, dia kena ambil morfin, dia kena ambil pakai patch tu dekat badan tu tuan-puan sekalian, hampir maknanya nak tahan sakit kalau tak ada ubat-ubat tu, makna ghalib dia, maknanya sakitlah, sakit yang bersangatan sangat-sangat sakit. Jadi bila pakai semua tu, sampaikan berapa ramai orang-orang sakit, waris-waris orang sakit yang bertanya pada Ustazah, Ustazah tak apa ke? Ya, ayah saya ni sakit, tapi dia solat pun tak terjaga sebab dia sakit.
Ya dia tak sedar. Ya kejut-kejut tak boleh. Memang mamai lah dengan ubat-ubat apa semua. Ya kadang-kadang dia jadi marah. Dia marah pula. Kamu ni asyik kodok. Penat dah abah ni kodok. Benda ni sahabat-sahabat sekalian, maknanya apa yang berlaku kepada orang yang sakit ni, dia pun tak dapat berfikir rasional, berfikir sihat macam mana kita yang sihat. Sebab apa? Banyak faktor-faktor lain yang dah jadi dengan tubuh yang sakit, dengan ubat-ubatan dan sebagainya. Ya, jadi sampai kadang-kadang ada orang sakit tu kan, ya, bila ustazah bertemu, dia kata, ustazah, saya kurang ingat Allah. Dia nak ingat macam mana asyik tidur, kurang macam mana ni ustazah. Jadi bila ustazah fikirkan benda tu tuan-puan, untuk orang sakit ni tak ada masalah apa kalau keadaan macam tu, kita kena cakap yang baik-baik pada dia. Tak apa, Allah Maha Pengasih, Maha Penyayang, masih sihat, masih ingat, ya ingatlah pada masa kita boleh ingat tu, ingat pada Allah. Kemudian anak-anak waris-waris ni tolong bantu juga yang sakit ni, ya, untuk banyak ingat pada Allah. Ya, maknanya kita buat tu pada kadar kemampuan kita. Allah Maha mengetahui keadaan kita. Dan juga dalam keadaan kita tidur tu pun sebab kita sakit, insya-Allah mengalir pahala ibadah. Tapi ni Ustaz cakap pada kita yang masih sihat ni. Ya, sebab apa? Kita tak tahu masa depan kita. Kita tak minta sakit tuan-puan, tapi kita tak tahu masa depan kita. Ya, jadi alangkah mahalnya waktu muda, mahalnya waktu sihat untuk kita mencari ilmu. Sebab akan sampai satu ketika mungkin kita tak mampu dah. Tak mampu nak mendengar, tak faham dah. Mamai dah. Ya, kalau sakit macam-macam, dah tua ke apa. Tapi subhanallah, mudah-mudahan ya pahala amal soleh tu berjalan pada kita. Sampai saya cakap pada diri sendiri. Ya, ialah ambil iktibar dengan apa yang kita lihat dan sebagainya. Ya Allah, ya Tuhan, ya, kalau aku nak betul-betul ingat Engkau, ni masa aku sihat ni. Ya, aku betul-betul nak amal soleh, ni masa aku sihat. Ya, aku nak buat apa pun, ni masa aku sihat. Betul tuan-puan. Nanti kita dah lemah, kita dah tua, kita tak sihat dan sebagainya. Kita tak minta benda-benda penyakit dan sebagainya, tapi kita berhati-hati. Ya, dan kita mengambil iktibar dengan apa yang berlaku kepada lingkungan kita. Jadi biar jadi orang yang rajin menuntut ilmu, sebab menuntut ilmu sama ada gurunya ataupun muridnya sama-sama berada dalam keadaan yang sangat dicintai oleh Allah Azza wa Jalla. Sahabat-sahabat sekalian, kita lihat pada hadis yang selanjutnya, iaitu hadis yang berbunyi, insya-Allah kita boleh tunjukkan slide kita. Daripada Jubair bin Mut'im radhiyallahu an, dia berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda di Masjid Khaif di Mina. Ya, di Masjid Khaif di Mina. Naddarallahu 'abdan sami'a maqalati fahafizaha wa wa'aha wa ballaghaha man lam yasma'ha farubba hamili fiqhin la fiqha lah ورب حامل فقه إلى من هو أفقه منه ثلاث لا يغل عليهن قلب مؤمن إخلاص العمل لله والنصيحة لأئمة المسلمين ولزوم جماعتهم فإن دعوتهم تحوط من وراءهم. Okey, yang Ustazah tulis dekat slide tu yang ringkas. Ini yang panjang Ustazah baca, tak apa. Kita tengok yang panjang dulu. Semoga Allah memuliakan seorang hamba yang mendengar ucapanku, iaitu hadis Nabi, lalu dia menghafaznya, lalu dia memahaminya, lalu dia menyampaikannya kepada orang yang tidak mendengarnya. Berapa banyak pembawa fiqh yang tidak memiliki fiqh, dan berapa banyak pembawa fiqh yang membawanya kepada orang yang lebih faqih daripadanya. Ada 3 perkara yang mana hati seorang Muslim tidak akan dihinggapi dengki kerananya. Pertama, orang yang mengikhlaskan setiap amalnya kerana Allah. Kedua, orang yang memberi nasihat kepada para imam kaum muslimin dan berpegang teguh bersama. Yang ketiga, berpegang teguh bersama dengan jamaah kaum muslimin kerana doa mereka meliputi orang yang berada di belakang mereka. Ini gambaran yang kita tengok hadis Nabi SAW nak bagi tahu Allah memuliakan, naddarallah, Allah memuliakan orang-orang yang bila dia mendengar ucapan Nabi SAW lalu dia sampaikan. Kalau tengok pada hadis yang Ustazah kongsikan dengan sahabat-sahabat, Nabi SAW bersabda, naddarallahu mara'an sami'a minna syai'an faballaghahu kama sami'ah farubba muballighin aw'a min sami'.
Ini adalah hadis-hadis yang menganjurkan supaya orang yang mendengar faham, orang yang mendengar hafalkan, fahamkan, lalu sampaikan. Ya, jangan kita dengar untuk kita semata-mata. Dan kita tak ambil kisah pun kalau anak kita tak tahu. Kita tak ambil kisah pun kalau sahabat kita tak tahu. Patutnya kita berfikir-fikir, macam mana nak bagi supaya sahabat kita juga dengar? Macam mana nak bagi supaya It's 10 anak-anak kita o'clock. juga dengar? Ada kemampuan kita untuk menyampaikan, kita sampaikan kepada keluarga kita. Kita sampaikan kepada sahabat-sahabat kita. Itu tanggungjawab kita. Ya, dan ini adalah orang-orang yang Allah kasihi. Apa maksud Nabi sebut tadi? Nadharallah. Semoga Allah memuliakan. Nadhara. Allah mengangkat darjat. Bahkan ya ucapan nadhara, kalau kita tengok dalam huraian kitab ini, ya dad itu dibaca dengan tasydid, ada sabdu. Seperti dikatakan oleh Al-Khattabi dan boleh juga baca tanpa sabdu. Maknanya apa maksud nadharah? Apa makna nadrah? Anak Ustaz ada seorang nama Nadrah, ya. Apa maksud Nadrah? Nadrah maknanya adalah Allah akan berikan kepadanya kenikmatan. Allah akan berikan kepadanya keindahan dan Allah akan berikan kepadanya kebaikan. Jadi maknanya adalah bila Nabi sebut Nadrallah, maknanya adalah semoga Allah menghiasimu, semoga Allah mengindahkanmu dengan kebaikan, dengan kenikmatan, ya, dengan segala bentuk keindahan. Masya Allah. Siapa yang Allah nak berikan nadrah ini? Nadharallahu mra'an, iaitu pada seseorang yang mendengar sesuatu daripada kami, ya, daripada ilmu, daripada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, faballaghahu kama sami'ah, lalu dia menyampaikan seperti mana yang dia dengar. Dia kongsikan kepada orang lain seperti mana yang dia catat, yang dia dengar. Maka farubba muballaghin aw'a min sami', berapa banyak orang yang disampaikan lebih mengerti daripada pendengar pertama. Sebab kemungkinan tu untuk orang kedua, ketiga, keempat dengar, dia lebih faham daripada orang yang pertama. Nak bagi tahu ilmu ni sifat dia kena bertali arus, kena sampai menyampaikan. Itu akan mengukuhkan kefahaman. Sebab kadang-kadang bila kita sampai pada orang lain pun tahu juga. Ada benda yang dia tahu. Ada diskusi, ada pula dia makna memperbaiki, takut kita salah faham, takut kita faham tak betul. Ada pula orang yang menambahkan kefahaman kita. Masya Allah. Ya, bila bertali arus, rangkaian, aliran, sama-sama menyampaikan, sama-sama cinta kepada ilmu, insya-Allah, ya, keadaan ini akan membawa kebaikan kepada umat Islam. Baik, sahabat-sahabat sekalian yang Ustazah bacakan tadi, hadis yang panjang tadi tu ada dalam slide kita. Jadi mungkin boleh ditunjukkan. Sahabat-sahabat boleh buat ulang kaji, ya. Nanti boleh tengok balik slide-slide yang Ustazah kongsikan itu. Okey, ada kan dalam tu? Baik. Sekarang kita nak tengok hadis yang berkait dengan ancaman mempelajari ilmu bukan kerana Allah. Baik, hadisnya, baik kita boleh kongsikan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ta'allama 'ilman mimma yubtagha bihi wajhullah ta'ala la yata'allamuhu illa liyusiba bihi 'aradan minad dunya lam yajid 'arfal jannati yawmal qiyamah ya'ni rihaha." Hadis yang boleh tunjukkan hadis yang ni, man ta'allama, daripada Abu Hurairah. Dia berkata Nabi SAW bersabda, okey, man ta'allama ilman, barang siapa mempelajari ilmu, mimma yubtagha bihi wajhullah, yang semestinya ilmu itu dicari kerana wajah Allah. Ni kita pun sama-sama nak betulkan niat kita, sahabat-sahabat sekalian. Kenapa kita mengajar, kenapa kita belajar? Sebab kita ni cari pandangan Allah. Sebab kita nak Allah redha pada kita. Biar terisi dalam hidup kita ni, pada masa-masa harian kita ni, ada kita mencari ilmu. Barang siapa mempelajari ilmu yang semestinya dicari kerana wajah Allah, tetapi dia mempelajarinya untuk mendapatkan manfaat dunia, maka pada hari kiamat, dia tidak akan dapat mencium aroma syurga. Allahu Akbar. Ya, jangan kata nak masuk syurga,
Bila kita menggunakan ilmu tu untuk tujuan yang lain selain daripada untuk mengharapkan pandangan Allah, ya, Allah tak redha dengan apa yang kita buat tu. Jadi nak tunjuk macam mana ancaman tu, teguran daripada Nabi SAW, ya, sampai Nabi kata, lam yajid arfal jannati yawmal qiyamah ya'ni rihaha. Bau pun tak dapat, bau syurga pun tak sampai. Allahu Akbar, ya. Kemudian dalam hadis yang lain, hadisnya saya tak tulis, ya, tak ada dalam slide, saya bacakan saja. Di mana hadis Abu Hurairah, dia daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, rajulun ta'allama al-ilma wa 'allamahu wa qara'a al-Qur'an fa utiya bihi fa'arrafahu ni'amah fa'arafaha faqala fama 'amilta fiha qala ta'allamtu al-'ilma wa 'allamtuhu wa qara'tu fika al-Qur'an. قال كذبت ولكنك تعلمت ليقال عالم وقرأت القرآن ليقال هو قارئ فقد قيل ثم أمر به فسحب على وجهه حتى ألقي في النار. Ada orang dia belajar ilmu, ada orang dia mengajar Al-Quran, ada orang dia baca Quran, ada orang mempelajari, ada orang mengajar, ada orang baca Quran. Ini 3. Didatangkan di hadapan Allah dan Allah pun menyebut nikmat-nikmat yang Allah pernah bagi kepada dia. Allahu Akbar, ya. Sampai waktu kita menghadap Allah, Allah akan sebut balik, akan perkenalkan balik pada kita nikmat-nikmat yang Allah bagi pada kita. Kamu dulu tak pandai baca Quran, kemudian pandai. Ya, kamu dulu tak ada ilmu, kemudian diberi ilmu. Lalu Allah tanya, apa yang kamu lakukan padanya? Kamu dah pandai baca Quran, kamu buat apa dengan Quran? Kamu dah ada ilmu, kamu buat apa dengan ilmu tersebut? Lalu orang itu menjawab, aku mempelajari ilmu, aku mengajarkan ilmu serta membaca Quran kerana engkau. Allah berfirman, kadzabta, kamu berdusta. Akan tetapi kamu belajar ilmu supaya dikatakan kamu ni alim. Kamu baca Quran supaya dikatakan kamu ni qari yang hebat. Ya, dan itu telah pun dikatakan. Maknanya kamu dapat dah kat dunia. Kamu dapat dah orang panggil kamu ni orang alim. Kamu dapat dah kat dunia orang panggil kamu ni qari yang hebat. Kemudian diperintahkan, ya, untuk dihukum ke atas orang tadi yang dia belajar, yang dia mengajar, yang dia baca Quran kerana kepentingan lain selain daripada wajah Allah. Allah perintahkan apa? Dia diseret di atas wajahnya, diseret wajah jadi kaki, tuan-puan, sehinggalah dicampakkan ke dalam api neraka. Wal'iyadzubillah. Ya, diriwayatkan oleh Muslim dan lain-lainnya. Masya Allah. Dalam hadis yang lain, Nabi SAW bersabda, man ta'allama al-ilma, kita kongsikan slide, ya. Man ta'allama al-ilma liyubahiya bihil ulama'a wa yumariya bihis sufaha'a wa yasrifa bihi wujuhan nasi adkhalahu Allahu jahannam. Barang siapa mempelajari ilmu agar dapat dia berbangga-bangga ilmunya di depan para ulama. Wa yumariya bihis sufaha, dan supaya dia boleh berdebat-debat dengan orang tak pandai. Wa yasrifa bihi wujuhan nas, dan supaya manusia memalingkan wajah kepada dia. Memalingkan tu maksudnya memberikan perhatian kepada dia. Oh, dengan sebab dia ada ilmu ni semua orang ikut dia. Ya, dia nakkan itu. Dia belajar supaya apa? Supaya dia dapat pandangan orang ramai. Dia belajar supaya dia dapat berdebat-debat dengan orang tak pandai. Dia belajar supaya dia dapat berbangga-bangga di depan para ulama. Adkhalahu Allahu jahannam. Allah akan masukkan di dalam neraka jahannam. Ini yang kita kata terhib, ancaman. Ya, kita kena berhati-hati, sentiasa kena memperhalusi niat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Ya. Baik, kita tengok satu hadis lagi. Nabi sebut maksud dia, ya. Man talabal ilm liyujariya bihil ulama aw liyumariya bihis sufaha aw yasrifa bihi wujuhan nasi ilaihi adkhalahu Allahun nar. Barang siapa cari ilmu untuk menyaingi para ulama, maknanya nak bersaing-saing antara orang alim-alim ni, biar dia dikatakan lebih hebat, lebih lah, ya, ataupun berdebat dengan orang bodoh-bodoh, ya, orang tak pandai, ataupun untuk mendapatkan wajah manusia kepada dirinya, nescaya Allah memasukkannya ke dalam neraka.
Jadi sama-sama kita ya, anak-anak muda yang sedang menuntut ilmu, minta sangat ya, sama-sama kita perbaiki niat kita tu sentiasa benar kerana Allah Azza wa Jalla. Baik, sekarang kita lihat ya ancaman menyembunyikan ilmu. Okey, tadi tu hadis yang saya sebut tadi ada rupanya, ada dalam slide. Mungkin boleh tunjuk ya. Ada satu hadis lagi saya tak baca, iaitu hadis yang berbunyi kaifa bikum. Tapi ini daripada Ibnu Mas'ud radhiyallahu an. Dia berkata, Ibnu Mas'ud berkata, kaifa bikum idza labisatkum fitnah yarbu fiha as-saghir wa yahramu fiha al-kabir wa tuttakhadhu sunnah fa in ghayyirat yawman qila hadha munkar qila wa mata dhalik qala idza qallat umana'ukum wa kathurat umara'ukum wa qallat fuqaha'ukum wa kathurat qurra'ukum wa tufaqqiha li ghairi ad-din wal tumisatid dunya bi'amalil akhirah. Kata Ibnu Mas'ud, bagaimana kalian jika diliputi oleh fitnah, sampai satu zaman fitnah di mana anak kecil tumbuh di dalamnya, orang tua menjalani masa tua di dalamnya, dan fitnah itu telah dijadikan sebagai apa? Sebagai satu kebiasaan, sebagai satu sunnah. Jika suatu saat ia diubah, ada yang akan mengatakan ini adalah mungkar. Ada yang bertanya, sampai bila nak jadi mungkar? Ya, sampai bila tak boleh? Maka dia menjawab, ya, jika orang-orang yang biasa, maknanya apa bentuk kemungkaran tu? Jika orang-orang yang biasa dipercayai di kalangan kalian itu sedikit, maknanya orang yang amanah ni sikit dah. Ini zaman fitnah ya sahabat-sahabat, orang yang boleh dipercayai itu sangat sikit. Tapi pemimpin ramai. Ya, pemimpin ni adalah orang yang pegang amanah. Ya, pemimpin ni orang pegang amanah. Tapi nak cari yang boleh dipercayai itu sedikit. Ahli fiqh semakin sedikit. Tapi yang ramainya qurra, ya, yang ramainya adalah pembaca-pembaca. Tak faham, ya. Fiqh dipelajari bukan untuk tujuan agama. Ya, maknanya belajar fiqh, belajar agama, belajar sesuatu tu bukan untuk tujuan agama. Dan dunia dicari dengan menjual akhirat. Sebenarnya cari dunia, tapi akhirat yang dijualkan. Ya, Masya Allah. Benda-benda yang nampak, benda-benda patut jadi amalan yang baik, ya. Tapi dijual. Kadang-kadang kita akan tengok pada hadis selanjutnya bagaimana orang yang menyembunyikan ilmu. Kadang-kadang ada orang, sahabat-sahabat, dia sembunyikan ilmu yang dia tahu sebab kepentingan dunia. Dia sama ada dia menyampaikan untuk beli dunia ataupun dia menyembunyikan juga untuk beli dunia. Ada kemungkaran depan mata, tapi apakan daya berlaku pada pemimpin, tak nak cakap. Kenapa? Sebab dia pun orang dekat dengan pemimpin. Dia pun dapat habuan daripada pemimpin. Payah juga tu. Ya, jadi kalau kita ada ilmu, itu amanah. Ya, amanah yang besar daripada Allah. Kita kena sampaikan. Jangan sembunyikan ilmu semata-mata kerana dunia. Ya. Jadi dalam bab ini, ancaman menyembunyikan ilmu, kita boleh tengok daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, beliau berkata, Nabi SAW bersabda, barang siapa ditanya tentang suatu ilmu lalu dia menyembunyikannya, maka pada hari kiamat dia akan diikat dengan tali kekang daripada api neraka. Satu. Yang kedua, daripada Abu Hurairah radhiyallahu an, bahawa Nabi SAW bersabda, perumpamaan orang yang belajar ilmu kemudian dia tak sampaikan adalah seperti orang yang menyimpan kekayaan kemudian dia tidak berzakat. Sama je. Ada banyak harta, tak keluar zakat, tak infak, tak elok kan keadaan tu. Sama orang ada ilmu tapi tak sampaikan. Jadi kena sampaikan, ya, kena belajar cara nak menyampaikan dan sebagainya. InsyaAllah betulkan niat kita, ya, minta pertolongan dengan Allah. Ya Allah, bagilah aku dapat menyampaikan juga apa yang kita tahu, ya, insyaAllah. Ancaman berilmu tapi tidak beramal. Ustazah bacakan maksud, ya, tuan-puan sekalian, ya. Daripada Usamah bin Zaid bahawa Nabi SAW bersabda, yuja'u birrajul yaumal qiyamah. Seorang lelaki didatangkan pada hari kiamat. Fayulqa finnar. Tiba-tiba terus dicampakkan dalam api neraka. Fatandaliqu uqtabuh. Sampai apa? Tersembur usus dia. Fayaduru kama yadurul himaru birahahu.
Lalu dalam keadaan tersembuk usus-usus tu, dia pun berpusing-pusing lah dengan usus-usus dia tu macam keldai, ya, seperti mana keldai yang berputar-putar pada tali keldai tersebut. Dalam keadaan makna berpusing-pusing dengan usus yang terkeluar ni dalam neraka seseorang itu, tiba-tiba datang ahli neraka, fatajtami'u ahlun nari alaih. Orang-orang dalam neraka kelilingi dia, tengok dia, fayaqulun. Lalu orang neraka perhatikan orang yang duduk dalam keadaan yang berputar-putar dengan usus-usus semua ni. Orang penduduk neraka tengok dia. Lalu apa kata penduduk neraka? Ya fulan, masya'nuk. Wahai saudara, kamu kenapa? Maknanya dikenal oleh orang-orang yang menghuni neraka. Kenalnya dia ni. Ya, kamu kenapa? Masya'nuk, kamu kenapa? Alaysa kunta ta'muru bil ma'ruf wa tanha 'anil munkar. Bukan kamu masa kat dunia dulu kamu suruh buat baik dan kamu mencegah daripada kemungkaran? Bukan kamu ke? Qala, maka orang yang sedang diseksa dengan usus terburai berpusing-pusing dengan usus tu tuan-puan, ya, macam blender, macam keldai yang berpusing-pusing dengan tambatan dia. Dia kata apa? Kuntu amurukum bil ma'ruf wa la atiyah wa anhaakum 'anil syarri wa atihi. Betul. Akulah orang yang menyuruh pada benda yang ma'ruf, tapi aku tinggalkan benda ma'ruf tu. Dan akulah orang yang mencegah daripada kemungkaran, tapi aku yang melakukan kemungkaran tersebut. Allahu Akbar. Jadi ini tanggungjawab amanah orang menyampaikan pun kena ambil berat ni tuan-puan. Ya, bila kita suruh tapi kita tak buat, bila kita cegah tapi kita yang buat, ini sangat besar kemurkaan Allah kepada orang-orang yang seperti ini. Wal-iyadzu billah. Baik, pada malam Nabi diisrakan, ya, Nabi bersabda, marartu lailata usriya bi aqwamin tuqradu shifahuhum bi maqarida min nar, qultu man haula'i ya Jibril, qala khutaba'u ummatik alladhina yaqulun ma la yaf'alun. Nabi kata, pada malam aku diisrakan, aku melewati suatu kaum yang mulut mereka digunting, dipotong dengan gunting api neraka. Ini masa malam Isra. Nabi kata, aku telah melalui satu kaum, mulut tu dipotong dengan gunting daripada api neraka. Aku tanya pada Jibril, man haula'i ya Jibril? Siapa mereka-mereka tu wahai Jibril? Jibril menjawab, khutaba'u ummatik. Itulah dia ahli-ahli khutbah di kalangan umat kamu. Penceramah-penceramah di kalangan umat kamu. Pensyarah-pensyarah daripada kalangan umat kamu, alladzina, di mana mereka itu yaquluna ma la taf'alun, mereka cakap benda yang mereka tak buat. Allahumma ighfir lana ya Allah. Ya, wal-iyadzu billah. Jauhkanlah daripada jadi golongan ini. Jadi bila kita ada sedikit ilmu, kita sampaikan, amanahnya juga besar. Tapi insya-Allah semua itu akan dimudahkan oleh Allah. Ya, kita minta perlindungan, minta Allah jaga kita baik-baik. Biar kita benar-benar jadi orang yang ada ilmu dan rasa takwa kepada Allah, takut kepada Allah. Jadi bila ilmu disertai dengan khasyah, ya, khasyatullah, takut kepada Allah, insya-Allah akan lebih terjaga. Ini terjaga daripada menggunakan ilmu tersebut untuk tujuan-tujuan yang selain daripada mengharapkan pandangan Allah. Allahu Akbar, sahabat-sahabat sekalian, ya. Banyak benda kita kena muhasabah. Baik pada ustazah yang bercakap ni pun, ya. Kena muhasabah banyak benda, kena minta ampun pada Allah banyak perkara. Ya, mudah-mudahan kita ni terjaga sangat-sangat. Ada satu hadis yang ustazah nak bacakan, sahabat-sahabat sekalian, iaitu tentang, ya, bila kita ada ilmu, jangan kita fikir kita ni yang paling cerdik. Ya, jangan mendabik dada. Tengok, ya, bagaimana bahawa Nabi SAW berdiri di Mekah suatu malam, baginda bersabda, Allahumma hal ballaghtu, Allahumma hal ballaghtu, Allahumma hal ballaghtu. Nabi kata macam ni, ya Allah, apakah aku telah menyampaikan? Ya Allah, apakah aku telah menyampaikan? Ya Allah, apakah aku telah menyampaikan? Bimbang sungguh Nabi. Kalau Nabi tidak menyampaikan habis semua pada umat. Jadi Nabi ni sampai berdoa, ya Allah, aku dah sampaikan ke. Umar Al-Khattab yang mendengar tu, Umar Al-Khattab jawab, wa kana awahan faqala Allahumma na'am wa harratta wa jahadta wa nasahta. Cepat-cepat Sayyidina Umar Al-Khattab pun jawab. Ketika itu Sayyidina Umar adalah seorang yang banyak berdoa juga. Maka Sayyidina Umar berkata, ya Allah, memang engkau telah
betul-betul berkorban jiwa. Engkau telah mengerahkan segala kemampuan, jerih payah kamu. Kamu telah menyampaikan nasihat-nasihat kepada umat kamu. Lalu Nabi SAW bersabda, iman pasti akan unggul. Maksud dia, iman pasti akan unggul sehingga kekufuran terdesak ke tempat-tempatnya dan lautan benar-benar akan diharungi dengan membawa panji Islam. Dan sungguh akan datang suatu zaman kepada manusia. Mereka belajar Al-Quran, mereka baca Quran, mereka mengetahui. Tapi kemudian ya, bila mereka telah baca, telah belajar, mereka pun berkata, mereka kata apa? Mereka kata, kami telah baca, kami telah mengetahui, maka siapakah yang lebih baik daripada kami? Kemudian, apakah pada mereka terdapat kebaikan? Mereka balik bertanya, ya Rasulullah, siapakah mereka? Ya, maknanya orang ni dah belajar-belajar apa semua, tuan-puan. Lepas tu akhirnya dia kata, okey, tengok. Dia kata, tengok, ada lagi ke lebih baik pada aku? Aku faham itu, aku pakar itu, aku mahir itu. Tengok Nabi kata apa? Nabi jawab, ulaika minkum wa ulaika hum waqudun nar. Mereka itu daripada kalangan kalian, ya, dan mereka adalah kayu bakar api neraka. Ini adalah ancaman-ancaman, ya, bahawa kita menuntut ilmu, makin banyak ilmu makin tawaduk. Makin tawaduk, takut sangat kepada Allah Azza wa Jalla, takut menyakitkan orang lain, ya, takut memudaratkan, maknanya kebimbangan kita bersama al-khawf wal raja, takut dan harap kepada Allah. Itu orang berilmu. Yang paling kita khawatir bila kita ada ilmu, jangan bongkak, jangan sombong. Dia terus tawaduk. Ya, paling kita takut kita tak beramal dengan ilmu yang kita sebut. Jadi minta tolong dengan Allah. Ya Allah, tolong ya Allah. Jadikan aku orang yang Engkau berikan ilmu dan aku beramal dengan ilmu tersebut. Ya, insya-Allah mudah-mudahan sahabat-sahabat sekalian, ya Allah jaga kita semua. Sebelum Ustazah akhiri, Ustazah nak bacakan sikit ya. Tengok ada satu kitab ni, Ustazah baca kitab Hilyatul Talibil Ilmi, ya, perhiasan penuntut ilmu. Ustazah ambil muka surat depan sekali ni, tak ambil belakang-belakang ni, ya. Tuan-puan boleh tengok dalam Facebook Ustazah juga, dah ada dah Ustazah mengajar tajuk adab menuntut ilmu. Cuba tengok ada ya. Itu pun banyak huraian juga. Ustazah ambil satu contoh. Disebut dalam kitab ini, ya, Zullatul alimi madrubun lahat tablu. Kegelincirnya seorang yang berilmu tu, maka gendang ditabuh. Maksud dia apa? Besar sangat mudarat dalam masyarakat kalau orang ada ilmu yang tergelincir. Besar mudarat. Jadi bila orang tu Allah bagi ilmu, kita Allah bagi sikit-sikit ilmu kan, ya, pada kita, jaga dia elok-elok. Mohon pada Allah, ya, jaga ketakwaan pada Allah. Sebab apa? Satu bentuk musibah yang besar kepada ummah kalau orang yang Allah bagi ilmu tu yang tergelincir. Orang yang Allah bagi ilmu tu yang mengharapkan dunia dalam hidup dia. Orang yang Allah bagi ilmu lah yang menjadi pencacai pula kepada kehidupan ni. Jadi minta fahamlah maksud Ustazah, ya tuan-puan. Daripada Sufyan rahimahullah, dia berkata, kuntu utitu fahmal Quran. Dulu aku dikurniakan kefahaman tentang Al-Quran. Falamma qabiltu surrata sulibtuhu. Tapi setelah bila aku ni banyak sangat menerima hadiah daripada penguasa-penguasa, ya, sikit-sikit dapat hadiah, sikit-sikit dapat hadiah. Apa kata Sufyan Ats-Tsauri? Sufyan kata apa? Kefahaman aku terhadap ilmu tu macam makin berkurang pula. Ya, jadi ini soal niat sahabat-sahabat, ya. Jadi benda ni kita kena jaga. Allahu Akbar, ya. Mudah-mudahan Allah jagalah kita semua, insya-Allah. Ya, Allah jaga kita semua. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, kita berhenti dulu setakat ini. Pejam selit, maknanya kita dah lebih 1 jam dah, ya. Ustazah percaya sahabat-sahabat juga perlukan rehat seperti mana Ustazah. Mudah-mudahan, ya, kita dapat menjadi hamba Allah yang saleh. Sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, kalau tak ada urusan apa-apa, ya, memang bagus kita lepas solat Isyak tidur terus. Ya. Tapi bila kita ada kuliah macam ni, lapangkanlah masa, luangkanlah masa. So kalau hari yang tak ada kuliah macam ni, memang kalau lepas Isyak kita tidur terus sebaiknya. Bila kita tidur lepas Isyak, ya, kita tak ada urusan-urusan penting apa-apa, kita tidur lepas Isyak, nanti kita boleh terjaga 12.30, pukul 1 pagi. Dan terjaga tu terjaga sihat.
Terjaga sihat, terjaga eloklah. Dan sebenarnya cuma Ustaz tak ingat dah mana catatan Ustazah tadi. Ustazah ada catat kajian tentang macam mana tidur yang baik, ya. Kalau dia kata kalau kita tidur pukul 11, pukul 12, lepas tu kita bangun pukul 4, nanti kita akan ngantuk. Esok pagi tu hilang kualiti juga. Ya, ngantuk yang pelik. Rupa-rupanya waktu tidur yang cantik tu lepas solat Isyak tu. Tidur. Ini kajian, ya. Tidur. Kalau tak percaya cuba buat. Betul. Jadi bila kita tidur lepas solat Isyak tu, maknanya dalam pukul 9 suku tu, 9 suku kita baru start kuliah, ya. Ni hari tak ada kuliah lah. 9 suku tu kita tidur dah. Ya, lepas tu bangun pukul 12.30, pukul 1, segar. Kotlah rasa lapar kadang pergi dapur pula buat air kan, ya. Memang segar. Jadi alhamdulillah boleh solat tahajud, ya. Dan Ustazah selalu peringatkan, kita solat tahajud, kita baca Quran kan, dalam solat tu kan kita baca. Kita niat nak khatamlah Quran sekali dalam solat tu. Allahu Akbar, tuan-puan. Ustaz fikir satu benda je, sebab Nabi sebut siapa baca sampai 1000 ayat dalam solat malam dia, ya, man qama bi alfi ayatin, siapa yang bangun malam ya dengan 1000 ayat, maka Allah akan tulis dia jadi golongan minal muqantarin, golongan bilioner dunia akhirat, golongan yang Allah akan curah pada dia segala kebaikan, khazanah kebaikan, perbendaharaan kebaikan pada dia. Jadi kita berharap, ya Allah bagilah segala perbendaharaan kebaikan pada aku dunia akhirat, ya Allah. Jadi kita pun cuba doa pada Allah, minta Allah mudahkan. Jadi insya-Allah sahabat-sahabat sekalian, hari-hari yang tak ada kelas, ya, tak ada urusan yang penting, kita cuba juga membiasakan, ya, mungkin 4 hari daripada 1 minggu tu, cuba kita try, ya. Try lagi kan, ya, untuk tidur lebih awal, nanti kita bangun tu segar insya-Allah. Ya sahabat-sahabat sekalian, itu saja daripada Ustazah pada malam ini. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat semua minta doa untuk kakak Ustazah, ya. Kakak Ustazah yang sulung namanya Ustazah Nur Hayati binti Musa. Minta doa untuk beliau. Ya, beliau kanser pankreas tu memang dah merebak-rebak, ya, sampai ke paru-paru, ke hati, dan tadi ada buat CT scan, ya, dah sampai ada spot kanser tu di otak juga. Jadi mohon doakan sahabat-sahabat, doakan segala yang terbaik, kasih sayang Allah, cinta Allah kepada beliau, ya, kedudukan yang tinggi yang Allah sediakan berikan kepada beliau. Doakan ketabahan kepada beliau, kekuatan, tetap iman dengan Allah Azza wa Jalla dalam menghadapi kesusahan ini. Jadi minta doa, ya, sahabat-sahabat semua. Dan kepada sahabat yang masih belum mendaftar untuk Mihrab Coaching Qalbun Salim, hari Sabtu dan Ahad ni kelas kita yang pertama dan kedua. Jadi silakan mendaftar, insya-Allah kita bertemu pula dalam Mihrab Coaching Qalbun Salim, ya, yang lebih memperincikan kepada jiwa yang sejahtera menerusi penghayatan Asmaul Husna. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi. Kita tutup majlis kita dengan suratul As dan tasbih kafarah. Bismillah. Ruang kecil ini, hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini, mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, getatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Di ruang kecil ini,
Manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Jauh sudah perjalananku, di mihrabku tersungkur syahdu. Jalan berliku ke lembah nafsu, hanya karena kau selamatkan aku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Latifu ya Halim, ya Rahmanu ya Rahim, ya Karimu ya Jawad. Hidupku mohon berkat, pandangilah aku, luruskan hatiku, teguhkan sabarku, indahkan syukurku. Ku seru namamu, Allah yang agung. Ku seru namamu, Allah yang esa. Ku seru namamu dengan sepenuh jiwa. Ya Saburu ya Syakur, ya Subuhu ya Quddus, ya Hannanu ya Mannan, ya Zal Jalali wal Ikram. Engkaulah maksudku, engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di firdausmu. Engkaulah maksudku, engkaulah tujuanku, redamu harapanku, bernaung di firdausmu. Di ruang kecil ini hatiku tenang luar biasa. Di sudut sunyi ini mihrabku menuju mi'raj. Di sini ku sedar diriku, ku kenal Tuhan yang satu. Pahitnya dosa, manisnya taubat, semua rasa bersatu. Mihrabku, ketatanku, mihrabku, perjalananku, kiblat hatiku hanya untukmu. Jangan gelincir di nafsu. Luar biasa di sudut
perjalanan